Sementara itu, dalam saingan Liga Premier menyaksikan kelab Johor Darul Takzim 2 JDT2 mengukuhkan kedudukannya selepas menewaskan Kuching City FC 3-1 di Stadium Majlis Bandaraya Pasir Gudang. Hujan renyai sepanjang perlawanan tidak menghalang JDT2 menghadiahkan gol buat skuad kendalian Mariano Raul Echeverria. Gol pertama tuan rumah disempurnakan Fernando Rodriguez pada minit ke-18 di hadapan 163 penyokong sebelum Adan Nur Azlin menjadikan kedudukan 2-0 pada minit ke-54. Pasukan pelawat cuba untuk mengejar kedudukan namun hanya mampu mendapatkan satu gol menerusi Muhammad Alif Hassan pada minit ke-61. 6 minit kemudian, Musa Sidibe melengkapkan 3 jaringan JDT 2 dan keputusan 3-1 kekal hingga whistle penamat ditiupkan.